طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam وعليكم السلام warahmatullahi ورحمة wabarakatuh. الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullah. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فأحبابي الطلبة، حفظني وحفظكم الله جميعا. الحمد لله رب العالمين، نحمده على هذا اللقاء، وإن شاء الله تعالى نواصل درسنا في فقه الحدود، وإن شاء الله تعالى نأخذ بابا جديدا في مسائل المتعلقة بفقه الحدود، ألا وهي باب القصاص. باب القصاص. فإن شاء الله تعالى سندرس عما يتعلق بالقصاص، والقصاص جزء من ديننا، فهي شرع من شرائع الله، فلذلك القصاص مذكور في كتاب الله في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص. فقبل أن ندخل في الأحكام، نريد أن نعرف أولا ما هي القصاص. فالقصاص القصاص هو معاقبة الجاني بمثل جنايته. القصاص معاقبة الجاني بمثل جنايته. وتسمى القصاص أيضا القود. وتسمى القصاص أيضا القوض، لأن المقتص منه في الغالب يقاد بشيء تربط فيه. لأن المقتص فيه في الغالب يقاد بشيء تربط فيه أو بيده إلى القتل، فسمي القتل قودا، كما ذكره ابن قدامة في كتابه المغني. فهذا معنى القصاص. يعني تقريبا إذا أردتم أن تسهلوا فهم القصاص، هي معاقبة الجاني بمثل جنايته، ولا يلزم أن يصل إلى حد القتل. وقد يكون القصاص في العين، وقد يكون القصاص في اليدين أو في الرجلين. أهم شيء القصاص هي معاقبة الجاني بمثل جنايته. طيب، ولكن الغالب القصاص يطلق على قصاص القتل. القصاص غالبا يطلق على قصاص القتل. طيب، والنقطة الثانية بعد التعريف، شروط الحكم بالقصاص. شروط الحكم بالقصاص. فيشترط في القصاص ما يلي. الأول، الآن يا شباب، شروط الحكم بالقصاص، أي إذا أراد القاضي أن يحكم بأن هذه القضية فيها قصاص، فلا بد أن يتوفر هذه الشروط. فهمتم؟ يعني هذا محله حكم القاضي. أي إذا أراد القاضي أن يحكم بالقصاص، إذا أراد القاضي أن يحكم بالقصاص، إذا أراد القاضي أن يحكم بالقصاص، فعليه أن ينظر في هذه الأمور، ولا بد أن يتوفر هذه الأمور قبل أن يحكم بالقصاص. الأول هذا مهم يا شباب، هذه الأمور مهمة. الأول أن يكون المقتول معصوم الدم. أما إذا كان حربيا، أو إذا كان كافرا حربيا، أو زانيا محصنا، أو مرتدا، فإنه لا يوجد القصاص ولا يحكم بالقصاص.
لأن دماء هؤلاء جميعا مباحة شرعا، فلا يكون فيه القصاص. هذا الشرط الأول، أن يكون المقتول معصوم، يكون المقتول معصوم الدم. Jadi orang yang terbunuh, jadi qadhi itu kalau mau menghukumi seseorang dengan hukuman qisas, maka dia harus memperhatikan apakah orang yang terbunuh ini darahnya itu terjaga ataukah tidak. Berarti ada yang tidak terjaga. Naam, ada yang tidak terjaga. Yang tidak terjaga, yang tidak ada qisas di dalamnya itu adalah idza kana al-maqtul kafiran harbiyan, أو إذا كان المقتول زانيا محصنا، أو إذا كان المقتول مرتدا فلا قصاص فيه. ولكن هل فيه عقوبة؟ نعم فيه عقوبة، لكن لا يصل إلى حد القصاص. هذا الأول. ولا بد أن يكون الحكم، نعم لا بد أن يكون الحكم، أو لا بد أن يكون الحاكم أن ينظر إلى هذه القضية. الثاني أن يكون المقتول معصوما، أن يكون المقتول معصوما، لا عفوا، أن يكون القاتل بالغا. هذا الذي ذكرناه، هذا النقطة الأولى. والنقطة الثانية أن يكون القاتل بالغا عاقلا، أن يكون القاتل بالغا عاقلا. إذا كان القاتل لم يكن بالغا أو لم يكن عاقلا فلا قصاص عليه. كما أن لو أن صبيا قتل مثلا أخاه، أو قتل شخصا آخر، قتل صبيا آخر، فإنه لا يقتل ولا يقتص بقتله للآخر. لماذا؟ لأنه لم يكن بالغا. أو إذا كان مجنونا قتل شخصا آخر، أو إذا كان مجنون قتل مثلا أسرته، فهذا لا يقتص فيه. الثالث من شروط الحكم بالقتل أن يكون القاتل ألا يكون القاتل أصلا للمقتول كالأب، ألا يكون القاتل أصلا للمقتول. Jadi nuktah yang ketiga itu orang yang membunuh itu bukan asal, bukan ayah dari yang terbunuh. Nah, bukan ayah dari yang terbunuh. الرابع أن يكون المقتول مكافئا، ويكون المقتول مكافئا للقاتل في الدين والحرية. نعم، أن يكون المقتول مكافئا للقاتل في الدين والحرية. الحرية مثلا المقتول أمة، أو المقتول عبدا مملوكا، فلا قصاص في ذلك، فلا قصاص في ذلك. الخامس أن يكون القتل عمدا. أما ما يكون شبه العمد أو يكون القتل خطأ فلا قصاص فيه، وإنما ذكرنا أن فيه دية. طيب، هذه 5 شروط إذا أراد القاضي أن يحكم بالقصاص. إذا أراد القاضي أن يحكم بالقصاص. أعيد النقطة، الشرط الأول أن يكون المقتول معصوم الدم. الثاني أن يكون القاتل بالغا عاقلا. الثالث ألا يكون القاتل أصلا للمقتول كالأب. الرابع أن يكون المقتول مكافئا للقاتل في الدين والحرية. في الدين معروف، يعني في الدين معروف كما ذكرنا آنفا، مثلا القاتل مسلم والمقتول نصرانيا فلا يقتص بذلك، لأنه لابد أن يكون المقتول مكافئا لدين القاتل. نعم، إذا قتل المسلم كافرا، إذا حتى ولو كان لم يكن حربيا، أهم شيء أنه لم يكن على دين الإسلام فإنه لا يقتص فيه، إنه لا يقتص فيه. وكذلك الحرية، إذا قتل الحر
العبد إذا قتل الحر العبد فإنه فإنه لا يقتص منه. مفهوم يا شباب؟ طيب هل أحد عنده سؤال؟ أحد عنده سؤال واضح؟ واضح يا سؤال شباب؟ نعم. الشرط الثالث لماذا ألا يكون القاتل أصلا للمقتول زد؟ ليش؟ ألا يكون القاتل لا يكون القاتل أصلا للمقتول. Jadi kalau ayah yang membunuh, jadi syaratnya itu kan yang membunuh itu kan kita sekarang syarat qadhi itu menghukumi qisas. Kapan qadhi itu boleh menghukumi perkara ini harus dihukum qisas. Ya. Maka di antara syaratnya nomor 3 tadi, syarat qadhi itu menghukumi adanya qisas dalam sebuah permasalahan, yang membunuh itu tidak boleh ayah dari yang terbunuh. Karena qadhi tidak boleh memberikan hukum qisas kepada ayah apabila dia membunuh anaknya. Nah, fahimtum? Ada thalith. ثم ما فهمت؟ العقوبة زد إذا كان الأب قتل والده نعم زد؟ هذا هو. إذا كان الأب قتل ولده فيه تعزير. فيه تعزير. ليس معناه لا يعاقب. ليس معناه لا يعاقب لكن فيه تعزير. والتعزير يا شباب إذا كان يعني القتل بشعا، إذا كان القتل شنيعا كأن يكون فيه المثلة. Kalau seandainya pembunuhannya itu adalah pembunuhan yang berencana atau pembunuhan yang sadis, maka para ulama menyebutkan meskipun tidak dihukum qisas tapi bisa ta'zirnya sampai kepada al-ab harus dibunuh. Contoh seperti misalnya kalau seandainya si ab ini atau si ayah ini anaknya dicincangnya atau anaknya dibakarnya, cara pembunuhnya itu adalah cara membunuh yang kejam, maka bisa jadi ta'zirnya sampai kepada ayahnya itu dibunuh. لكن عموما هذا الباب لا يدخل أو هذا القتل لا يدخل فيما في تحت مسمى القصص، لا يدخل فيه. Jadi penamaannya bukan qisas. Namanya bukan qisas. Nah, jadi seperti itu. مفهوم؟ وهل الأم يدخل في نقطة ثالثة؟ لا، الأم لا، الأب فقط. أما الأم فلا. نعم. طيب لأن هذا شيء منصوص وسنذكر إن شاء الله في آخر يعني في آخر النقاط. خلاص مفهوم شباب؟ مفهوم؟ طيب بعد أن نذكر شروط الحكم بالقصاص أنتم انتبهوا. Jadi kalau yang pertama tadi adalah syarat untuk seorang qadhi itu, kalau antum jadi qadhi لو مثلا في حين من يعني الأحيان أو مثلا في وقت من الأوقات تطبق شرع الله في بلدنا اللهم أمين، فتكون مثلا هناك أنت أصبحت قاضيا فهناك قضية قتل فأنت أردت أن تحكم بالقتل، فلا بد أن تنظر إلى 5 شروط الذي ذكرنا قبل قليل. لكن أمر إقامة حد القصاص هذا شيء آخر. فهناك شروط آخر إذا أراد الحاكم أن يطبق أو أن يقيم حد القصاص. Jadi kalau yang pertama tadi itu kaitannya sama qadhi. Yang pertama kaitannya sama qadhi. 5 syarat tadi itu kaitannya sama qadhi. Ya, qadhi harus mempertimbangkan 5 perkara tersebut. Tapi yang akan kita sebutkan belakangan, ini akan kita sebutkan ini syurut iqamati haddil qisas. Setelah dihukumi oleh qadhi, apakah bisa diterapkan had qisasnya ataukah tidak, maka harus dilihat syarat-syarat berikut. Paham? Paham perbedaannya? Paham tuh?
Ada yang belum paham? Ayo sebab. Akid, mafhum? Akid? Jadi di sini, sebab. Nih ya. Jangan ada yang coret-coret papan tulis. Baik. Jadi di sini ada dua hal yang harus antum bedakan. Ya. Yang pertama ada nih syurutu al-hukmi bil qisas. Bil qisas ya. Syurutul hukmi bil qisas. Ini yang pertama. Ini berbicara tentang al-qadi. Nah, yang kedua ada syurut iqamah. Syurut iqamati haddi al-qisas. Syurut iqamati haddi al-qisas. Faham? Kalau yang ini berkaitan sama qadi, ini al-munaffidh. Al-munaffidh. Biasanya di sini waliul amr. Biasanya, ya. Jadi yang di sini ini tugasnya qadhi untuk memberikan hukum. Paham? Untuk memberikan apa? Hukum. Nih. Kalau yang di sini tugasnya biasa waliul amr atau siapa saja, bagian dari persidangan atau ini tugasnya adalah iqamah. Tugasnya melaksanakan. Ya, ini menghukumi, memberi keterangan hukum atau memberi hukum. Apa hukumnya? Ya, kalau yang ini adalah tugasnya, dia tidak akan bekerja ini. Yang kedua tidak akan bekerja sampai keluar hukum dari qadhi. Ya, dan ini syurut iqamati haddil qisas ini adalah setelah qadhi memberikan hukuman. Nah, ini yang melaksanakan atau mengeksekusi. Nah, eksekusi. Faham sampai sini? Paham ya sebab? Paham tuh? Ada yang belum paham? Ada yang belum paham? Nah, Baik. Oke. Nah, baik. Sekarang syurut iqamati haddil qisas al-awwal. Nah, al-awwal an ya'mana fil istifa. An ya'mana fil istifa. يأمن في الاستيفاء التعدي إلى غير الجاني. التعدي إلى غير الجاني. Jadi beberapa syarat itu sama dengan syarat hukum. Nah, ini kita sebutkan syarat-syarat yang dia memiliki syarat sendiri, berbeda dari hukum atau berbeda dari syarat memberikan hukum qisas. Nah, kita sebutkan di sini khusus syarat yang berkaitan dengan menerapkan hukumnya atau mengeksekusi hukumnya. Al-awwal an ya'mana fil istifa at-ta'addi ila ghairil jani. Falau wajaba al-qawadu aw ar-rajam ala hamilin fala tuqtal al-hamil hatta tada'a al-walad wa nihayat ar-rada'ah hatta tada'a al-waladu wa tantahi min ar-rada'ah. Fahimtum? Jadi yang pertama,
eksekusi. Yang pertama eksekusi. Ya, yang pertama eksekusi atau iqamatul had itu tidak boleh memudaratkan kepada selain dari al-jani, selain dari pelaku pembunuhan. Contohnya, kalau yang mau dikisos atau yang mau dihukum mati adalah seorang wanita hamil, maka tidak boleh ya, orang yang menerapkan, tidak boleh waliul amr mengkisos wanita yang harusnya dikisos pada saat dia hamil. Itu nggak boleh. Karena bisa membahayakan jiwa atau nyawa yang lain. Nah, bisa membahayakan jiwa atau nyawa yang lain. Contoh seperti kalau seandainya wanita hamil, maka harus dibiarkan sampai dia melahirkan dan sampai dia selesai menyusui. Baru kemudian kalau mau diqisas. Maka tidak boleh langsung di iqamatul had pada saat dia hamil. Baik. Asani. شرط ثاني لا تقام حد القصاص إلا بحضور السلطان أو نائبه. لا تقام القصاص أو القود إلا بحضور السلطان أو نائبه. لا تقام إلا بحضور السلطان أو نائبه. الثامن لا الثالث أن تكون القصاص بالآلة المأذونة شرعا. أن تكون القصاص بالآلة المأذونة شرعا. أن تكون القصاص بالآلة المأذونة شرعا. مفهوم يا شباب؟ مفهوم. هذه تقريبا ثلاثة شروط الأساسية لإقامة حد القصاص. Ini adalah 3 syarat asasi untuk mendirikan qisas. Nah, mafhum? Ada pertanyaan? Indakum soal? لو سمحت يا أستاذ نعم. أن تفضل. نكرر الشرط الثاني ده. فين؟ أين؟ في شرط إقامة حد القصاص؟ نعم أستاذ في نعم. نعم. لا تقام إلا بحضور السلطان أو نائبه. Jadi tidak boleh. Qisas itu tidak boleh dilakukan kecuali oleh sultan. Makanya para ulama, para fuqaha memberikan keterangan bahwa kalaupun sultan tidak hadir, maka yang mewakili. Jadi dia kalau sekarang ya tentu saja kisos itu tidak sembarangan, kawan. Kisos itu menghilangkan nyawa orang. Maka tidak bisa serampangan. Ada seseorang dituduh membunuh. Oh, langsung kita kisos saja. Tidak bisa seperti itu. Makanya harus hadir sultan, harus hadir waliul amr au naibihi. Jadi harus resmi. Kisos itu harus resmi, nggak bisa sembarangan. Karena kalau seandainya dibiarkan sembarangan, masing-masing orang mengkisos ya, tanpa misalnya sudah diusut kasusnya atau misalnya belum dipastikan, pokoknya dituduh kemudian saling mengkisos satu sama lain. Nah, ini ditakutkannya nanti justru malah akan terjadi pertumpahan darah. Makanya harus ada waliul amr yang hadir, harus ada sultan yang menengahi. Ya, dalam hal ini adalah tentu saja waliul amr. Nah, jadi seperti itu. Jadi nggak boleh itu asal-asal kisos sendiri itu nggak boleh. Nah, ada lagi? Ada lagi pertanyaan? Nah, Di di syarat pertama itu ada contoh selain wanita hamil nggak Ustaz? yang mana? Yang mana? Oke, Yang syarat yang pertama yang iqamah di syarat awal fi iqamah haluna kamis al
Bisa Atau menyusui. azauj, Wanita idza tarafa zaujah. wanita wanita menyusui. Iya, Wanita iya, bisa. menyusui. Nah, ba'dul ulama zakar. Sebagian para ulama itu apa namanya menyebutkan. Ada juga hal-hal ukhra. Ada apa namanya keadaan yang lain. Ada keadaan yang lain sebagai contoh. Ya, sebagai contoh, misalnya ada seorang yang dia antum mungkin ini contohnya sangat jarang sekali, tapi disebutkan oleh sebagian para ulama kontemporer. Karena antum meminta contoh yang lain ya. Jadi ada orang dia lahirnya gampir, tahu nggak antum? Lahir gampir. Jadi dia dua orang, tapi ada keterikatan satu dengan yang lainnya. Jadi dia lahirnya nyambung gitu. Nah, kalau satu mati maka yang lainnya juga mati. Kalau satu mati, yang lainnya juga mati. Nah, kalau yang satunya membunuh, maka harus ditunggu dulu sampai nanti dia bisa dipisahkan antara keduanya. Paham antum? Ada orang lahir gampir. Jadi kayak tubuhnya itu ada bagian yang menyatu. Nah, sampai mereka bisa dipisahkan, baru nanti bisa dipisah. Kalau salah satunya membunuh. Nah, paham sampai sini? Nah, Ustaz, kalau suami dibunuh meninggalkan istri yang belum punya pekerjaan gitu. Enggak, itu enggak masuk. Oh, Karena itu tidak, nah, itu tidak secara langsung. Itu tidak secara langsung. Kalau itu nggak akan ada kisos. Nanti kalau misalnya seorang pemuda, menurut dia masih punya ibu, tinggal satu-satunya, misalnya anaknya dia tulang punggung, nggak akan dikisos nanti. Jadi tidak seperti itu ya. Jadi ini yang langsung direct, efeknya itu direct. Nah, ada Baik, Ustaz. lagi? Nah, ada pertanyaan lagi? Tapi kebanyakan contohnya pasti wanita hamil. Kebanyakan contohnya pasti wanita hamil. Wanita menyusui, wanita hamil. Karena itu yang mansus dalam hadis, meskipun bukan kisos, tapi waktu itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didatangi oleh seorang yang berzina, kemudian dia hamil. Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh untuk dia sampai melahirkan, baru sampai selesai menyusui, baru kemudian dirajam, ya, baru kemudian dihukum, dirajam sampai mati. Namun yang jelas secara umum hukum di dalam Islam itu tidak boleh merambat dan menyakiti atau tidak boleh merambah kepada yang lain. Ya, jadi cukup yang jani al-jani saja. Apabila ada keterikatan langsung dengan al-jani yang tidak bisa dihindarkan, maka berarti al-jani ditunda di hukumnya. Nah, paham tuh? Insyaallah. طيب sekarang kita masuk الآن ندخل إلى بعض المسائل الآن ندخل إلى بعض المسائل المسألة الأولى لا زلنا في القصص المسألة الأولى حكم القصص على الأب إذا قتل ولده ففي هذه المسألة ذهب جمهور أهل العلم يا شباب إلى أنه لا يقتل الوالد إذا قتل ولده ليس معناه يجوز للوالد أن يقتل ولده لا ليس هذا معناه وإنما إن حصل هذا فإن الوالد لا يقتل بولده واحتاجوا بالحديث ما رواه عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه هذا الحديث رواه الإمام الترمذي عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تقام الحدود في المساجد ولا يقتل الوالد بالولد ولا يقتل الوالد بالولد نعم لا يقتل الوالد بالولد وكذلك انتبهوا هذا الحديث يا شباب هذا الحديث رواه الإمام الترمذي عن عبد الله بن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقام الحدود في المساجد ولا يقتل الوالد بولده نعم هذا
هذا شبه أو كاد أن يكون متفقا بين جمهور أهل العلم. ومن خالفه الإمام مالك. خالفه الإمام مالك. الإمام مالك يرى أن في قتل الوالد لولده قصاص. قصاص. نعم هكذا. ولكن والله تعالى أعلم، الذي يظهر أن الحديث صحيح، أو على الأقل أن الحديث حسن، فلا يقتص الوالد إذا قتل ولده. نعم. الثاني، المسألة الثانية، هل يقتص الرجل إذا قتل امرأة؟ هل يقتص الرجل إذا قتل امرأة؟ نعم. Fahimtum ya syabab? Hal yuqtalu rajul idza qatala imra'atan? Apakah laki-laki itu kalau membunuh seorang wanita apakah dikisos juga? Nah, fa jumhur ahli ilmi minhum al-a'immah al-arba'ah yara annahu la farqa baina ar-rajuli wal mar'ati fi al-qisas. لا فرق بين الرجل والمرأة في القصاص، فلذلك يقتل الرجل بالأنثى، يقتل الرجل بالمرأة. Jadi استدلوا بقوله تعالى النفس بالنفس، وقوله تعالى كذلك الحر بالحر والعبد بالعبد. نعم وهكذا. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد النفس بالنفس. نعم الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. نعم. فهنا النفس بالنفس وكذلك الحر بالحر يدخل فيه الرجل والمرأة على سواء، في القصاص على سواء. نعم خلاص يا شباب، إذن لا فرق بين الرجل والمرأة في القصاص. انتبهوا، لأن في الدية فيه خلاف، لأن في الدية فيه فرق، فأما في القصاص فلا فرق بين الرجل والمرأة. طيب يا شباب، الآن ندخل إلى باب جديد، ندخل إلى باب جديد وهي باب الدية، وهي باب الدية. الأول تعريف الدية. ما هي الدية؟ الدية هي المال الذي يعطى إلى المجني عليه أو إلى أوليائه أو ورثته بسبب جناية. هي المال الذي يعطى إلى المجني عليه أو إلى أوليائه أو ورثته بسبب jinayatihi. Jadi diyah itu adalah harta yang diberikan kepada korban atau kepada keluarga korban atau kepada ahli warisnya. Yang diberikan kepada korban atau kepada ya keluarganya atau kepada ahli warisnya. Nah, hadhihi ad-diyah. Jadi ini pengganti qisas, atau ini adalah hukuman bagi orang-orang yang membunuh lalu dimaafkan, atau kalau seseorang membunuh dalam keadaan syibul amad atau membunuh dalam keadaan fatlul khata. Baik, miqdar diyah. Nah, karena tarif, al-an nadhkur miqdar ad-diyah. فمقدار الدية أجمع فقهاء المسلمين على أن الإبل أصل في الدية. أجمع أهل العلم على أن إبل أنثى أصل في الدية. نعم. وأما ما ثبت في تقدير الدية بغير ذلك فإنما هي مبني على تقويمها بالإبل. Jadi adapun yang misalnya pakai real atau pakai rupiah atau pakai dolar atau pakai apa saja atau bahkan pakai sapi atau bahkan pakai kambing, itu semuanya asalnya adalah ditakwim, disesuaikan dengan harga onta. Ya.
Disesuaikan dengan harga onta. Nah, jadi itu miqdarud diyah itu diukurnya menggunakan onta ya. Baik. طيب وهناك حديث نقرأ هذا الحديث. هناك حديث فيما روي عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال كانت قيمة الدية على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 800 دينار أو 8,000 درهم. هذا تقدير بالدينار والدرهم. ودية أهل الكتاب يومئذ النصف من دية المسلمين. قال فكان ذلك كذلك حتى استحلف عمر رحمه الله تعالى فقام خطيبا فقال ألا إن الإبل قد غلت. قال ففرضها عمر على أهل الذهب 1,000 دينار وعلى أهل الورق 12,000 وعلى أهل البقر 200 بقرة. نعم على أهل البقر 200 بقرة وعلى أهل الشاة 1,000 شاة. Jadi kalau dulu Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu mentakwim atau menjadikan diyah itu bukan onta lagi. Ya, bukan onta. Tapi kalau yang mau pakai onta boleh. Nah, ini menunjukkan bahwasanya diyah itu boleh dibayar dengan selain onta. Misalnya dengan dinar atau dirham atau misalnya dengan rupiah atau misalnya dengan real. Ya. Bahkan boleh dengan sapi. Kalau sapi dulu ukurannya itu adalah 200 sapi. Adapun kalau kambing itu 1,000. Nah, 1,000. Nah, walakin al-asal ad-diyatu 100 min al-ibil. Tapi asalnya diyah itu adalah 100 ekor onta, ya. Tapi dulu di zaman Nabi Shallallahu alaihi wasallam atau dulu di zamannya Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu atau di zaman para sahabat Nabi Shallallahu alaihi wasallam itu bisa diganti dengan dinar, bisa diganti dengan dirham. Dinar itu 1,000 dinar. Nah, kalau dirham itu 12.000 dirham. Lalu kalau dengan sapi itu 200 ekor sapi dan kalau onta itu 1,000 ekor onta. Nah, kalau kambing itu 1,000 ekor kambing. Kalau onta 100. Ya, jadi dia tabit. Sekarang kalau seandainya ada penyesuaian harga, lau kana hunaka yani taqwim akhar بالrupiah atau بالriyal atau بالدولار فتقوم على سعر اليوم. تقوم على سعر اليوم. نعم. Nah, paham? Jadi tidak mesti harus 1,000 dinar sekarang, nggak mesti. Yang jelas berapa harga onta sekarang? 100 ekor onta. Ya, yang jelas berapa harga onta sekarang? Jadi 100 ekor onta. Nah, paham? Paham ya syabab? Paham Ustaz. طيب أنا سأفضل أبا اليزيد طيب نعم طيب فخري نبيل Hadir Ustaz, hadir. كيفين زيدان Hadir Ustaz, hadir. عبد الخالق Hadir. إسرى بأمره Tegar Setia Eka Putra. Hadir Ustaz. Muhammad Fadlan Fauzan. Hadir Ustaz. Abdul Halim. Hadir. Muhammad Ihsan. Hadir Ustaz, Ihsan hadir. Hafiz Al-Ghifari. Rama Rifki Fariza. Ismail. Hadir Ustaz. Horis Bagas Witama. Hadir Ustaz. Vicky Abrilian. Hadir Ustaz. Wahyu Rizki Fadilah.
Hadir Ustaz. Nasiruddin Qais. Nasiruddin Qais. حاضر أستاذ. يا شباب الأسبوع القادم فيه درس ولا ما في درس؟ ما في أو أستاذ. إجازة ها؟ إجازة؟ نعم سر. صحيح. طيب. محمد بهي أربي. محمد بهي أربي. حاضر أستاذ. نعم. فضلي مولانا إسماعيل. حاضر أستاذ. فديلة ألف بيهقي. فديلة. سباستيان كاي. سباستيان. حاضر أستاذ. معمر لطفي أنتاركسا. معمر لطفي أنتاركسا. ألفين شهرير. ألفين شهرير. Hadir. لبيب أحمد مرتضى. لبيب أحمد مرتضى. لبيب أحمد مرتضى. ديماس ساتريو علاء الدين أكبر. Assalamualaikum. Dimas. Dimas Satrio Alauddin Akbar. Dimas Satrio. Muhammad Rafi. Muhammad Rafi. Hadir Ustaz. Muhammad Rafi. Naufal Ahmad Fauzan. Hadir Naufal. Sanggurdin. Sanggurdin. حاضر أستاذ حاضر. Muhammad Faqih Faid. Hadir Ustaz. Rahmatullah Ramadan. Rahmatullah Ramadan. Rahmatullah Ramadan. حاضر أستاذ. حاضر. Ahmad Muzaki Izzuddin. Ahmad Muzaki Izzuddin. Ahmad Muzaki. Ahmad Muzaki. Bagus. Atullah. Hadir Ustaz. Bagus. Muhammad Ikhlasul Huda. Hadir Ustaz. Muhammad Zidan. Muhammad Zidan. Muhammad Zidan. Hudzaifah Sibghatullah. Hudzaifah Hadir Sibghatullah. Ustaz. Abdurrahman Ar-Rafi. Abdurrahman Ar-Rafi. حاضر أستاذ حاضر. Muhammad Rifqi Rahmadianto. حاضر سر. Dilfa Al-Hindan. Dilfa Al-Hindan. Dilfa Al-Hindan. Dilfa Al-Hindan. غير موجود. Ahmad Adnan. Ahmad Adnan. Hadir Ustaz. Muhammad Ikram. Siddiq Kusnadi. Muhammad Ikram. Muhammad Ikram. Ibrahim. Hadir Ustaz. Ibrahim. Hadir Ibrahim. Muhammad Yusuf Al-Ghifari. Muhammad Hadir, Yusuf Al-Ghifari. Muhammad Halmar Musaffa. Hadir Ustaz. Muhammad Halmar hadir. Muhammad Faruq Taqiyuddin. Hadir Ustaz. Fathuddin Farid حاضر Jawas. Jawas. يا Hasan Ali. حاضر. Hasan Ali. Ahmad Mufti Mubarak. Ahmad Mufti Mubarak. Ahmad Mufti Mubarak. Hud. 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 Aina anta ya Hud? Hud. موجود أو غير موجود هود؟ محمد سلطان. Hadir Ustaz. يوسف آدي مصفى. حاضر أستاذ. فهري نور واحد. فهري نور واحد. فهري نور واحد. أكبر Putra Sabrian Shah. Akbar Putra Sabrian Shah. Akbar. Ahmad Jamilur Rahman. Ahmad Jamilur Rahman. Ulin Nuha Abdul Rashid. Ulin Nuha Abdul Rashid. Ulin Nuha Abdul Rashid. Fikri Hakiki Febrian. Fikri Hakiki Febrian. Indi Rafiqi. Indi Rafiqi. Indi. حاضر أستاذ حاضر. Fadil Adha. Hadir Ustaz. Fadil Adha. Naam. Azam Zuhdi Mubarak. Hadir Ustaz. Omar Ali. حاضر أستاذ. Burhanuddin Aziz Ar-Rashid.
Ifanda Rafi Al-Faris. حاضر. Dimas. حاضر أستاذ. Afanda David. حاضر أستاذ. Ahmad Aufa Gufran. حاضر أستاذ. Riyas Ilyasa. حاضر. حاضر. Tufail. Rizky Saputra. حاضر. Agung Gunawan. حاضر. Lutfan Hatta Fahrizi. لطفا حاضر. Fabil Ahmad. قبيل حاضر. Muhammad Dibian Shah. حاضر. Muhammad Sadam As-Siddiqi. حاضر. Imam Fakhri Reza. حاضر أستاذ. Muhammad Fatih Albani. Ahmad Zainufal Ridho. Rizky Kurniawan. Hadir, Ustaz. Hadir. Abdurrahman Ibnu Imran. حاضر أستاذ. Nasiruddin Abdissalam. حاضر أستاذ. Nasiruddin Abdissalam. Yusuf حاضر أستاذ. Rashid Ridoza. Amir Nahad. حاضر أستاذ. Muhammad Rifqi Al-Abrar. حاضر. Abdi Muhammad Anugrah. حاضر. Haris Abdillah. حاضر أستاذ. Erdian Shah Dwika Lutfi. حاضر أستاذ. Muhammad Zahran Albab. حاضر. Irgi. حاضر أستاذ. Ratno Pambudi. حاضر أستاذ. حاضر. Hifzi Rahmat. Muhammad Adli Firman Shah. حاضر أستاذ. Dimas Aji Pawana. حاضر أستاذ. Aldit Sahamzah. حاضر أستاذ. Muhammad Nasif Nu'ma. حاضر. Muhammad Hilmi Ataya Baihaqi. طيب الآن نريد أن نعطيكم درجات بالأسئلة. طيب السؤال الأول من يذكر لي تعريف القصاص اصطلاحا. فمن يذكر لي تعريف القصاص اصطلاحا له درجتان. لا يوجد. عمر علي أستاذ. عمر علي. ما اسمك؟ عمر علي. عمر علي. في أي قاعة؟ علي أستاذ. نعم أجيب لي. تعريف القصاص. نعم تعرف القصاص. ومعاقبة الجاني بمثل جنايته. نعم لك درجتان. طيب عمر علي. طيب السؤال الثاني ما الفرق بين شروط الحكم بالقصاص وشروط إقامة حد القصاص؟ ما الفرق بينهما؟ من يذكر لي؟ أحمد جميل. نعم أستاذ. أحمد الرحمن. نعم أحمد جميل. طيب تفضل يا أحمد. نعم. الفرق بينهما يعني شروط ما أسمع صوت يا أحمد. لم أسمع الصوت. هذا في إنقاذ القصاص. لا أسمع. لا لم أسمع يا أحمد جميل. لم أسمع. طيب. ما في صوت.
نعم واضح أستاذ؟ يا نعم واضح. نعم. شروط إقامة الحد القصاص هذا يكون عند الحاكم ما ها؟ يتعلق شروط إقامة عفوا شروط الحكم بالقصاص هذا يكون شروط عند الحاكم. أما طيب. شروط إقامة حد القصاص هذا في إنقاذ القصاص يرجع إلى ولي الأمر. لا بأس لا بأس. ما اسمك؟ أحمد جميل الرحمن. أحمد جميل الرحمن. نعم لك درجتان. الله جزاك الله طيب خير. طيب الله يبارك فيك. من يذكر لي شروط إقامة حد القصاص الثلاثة؟ من يذكر لي يا شباب؟ Iya Buat Ustaz. mufti Ustaz. Ya Ustaz. من Iya Ustaz. طيب فبيل أحمد. Nah, أول من ذكر الاسم هو الذي يجي. لا تقل أستاذ لا، قل اذكر اسمك. فبيل أحمد. نعم يا أحمد. syurut هب. iqamati hadil qisas نعم al-awwal an ya'mana fil istifa at-ta'addi ila ghairil jani. أحسنت. ثاني Tsani la tuqamu illa bi huduri sultan aw naibihi. أحسنت بارك الله فيك. والثالث Tsalis an takuna al-qisas bil ala al-ma'dunah syar'an. نعم أن تكون القصاص بالآلة المأذونة شرعا. فلا تكون القصاص بالآلات التي يعني لم تكن مأذونة شرعا، كأن تكون مثلا dengan dibakar بالنار. هذا لا تؤذن أصلا في شرعنا. ولذلك جاء في الحديث لا يعذب بالنار إلا رب النار. نعم. طيب أحسنت بارك الله. لك درجتان يا أحمد، لك درجتان. طيب السؤال الآخر ما المراد وما المقصود؟ نعم بشرط ألا يكون القاتل أصلا للمقتول. ما المراد به؟ Fatih Ustaz. من Muhammad Fatih. لا أسمع. من Muhammad Fatih Ustaz. طيب محمد فاتح تفضل. ألا يكون القاتل أصلا للمقتول ما يعني المراد به؟ نعم ألا يكون أي أبوه أو جده وما أعلى ذلك. الجد فيه خلاف بين أهل العلم. الجد فيه خلاف، لكن إذا أردت أن اذكر فقط يعني أب. الأب. نعم Ustaz. نعم لا بأس. ما اسمك؟ Muhammad Fatih Hasbani Ustaz. في إيقاع أنت. محمد فاتح. أي وجدت. بارك الله فيك. لك درجتان. نعم. طيب السؤال الأخير قبل أن نختم الدرس. ما حكم إذا قتل الرجل امرأة؟ هل يقتص على هذه القضية إذا قتل الرجل امرأة؟ Ibrahim Ustaz. من؟ Ibrahim Ustaz. طيب لا بس إبراهيم. طيب إبراهيم من؟ Ibrahim Fakan Ustaz. في أي طيب إبراهيم. نعم إذا في قتل إبراهيم الرجل آخر. أنت بس إبراهيم في القاعة. فصل الدال Ustaz. أيوة نعم تفضل يا إبراهيم. إذا قتل الرجل امرأة فهو عليه قصاص Ustaz. لأن قوله تعالى النفس بالنفس والحر بالحر. نعم أحسنت. لك درجتان. طيب فبقي تقريبا 5 دقائق فنختم بهذا القدر.
فبقية الوقت استخدموها للمراجعة. فإجازة سعيدة يا شباب، فنلتقي إن شاء الله بعد الإجازة. متى يبدأ الدرس بعد الإجازة؟ Kapan antum masuk lagi setelah ijazah? Ayo شباب. Hah? Kapan? April, Ustaz. Hah? Kam? 20? 829. Ustaz, tanggal 30. 30 Tanggal April. berapa? Maret 30 Maret. Maret apa April? Maret. Beneran dong? Maret, Ustaz. Oh iya Maret. 30 Maret, Ustaz. 1 bulan lebih. 20 apa 30? 30 ya? 30. نعم. إجازة سعيدة يا شباب، فلا تنسوا نحن والآن في رمضان، فأرجو أن يتقبل الله منا صالح الأعمال. بارك الله فيكم. آمين يا رب. راجعوا في بقية الوقت. نختتم بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.